Berarti dah tak apa-apa. Dr. Emir Mustaqim bin Datuk Seri Dr. Zulkarnain dengan pasangannya Syarifah Farihan Al-Sogaf binti Said Faisal Al-Sogaf. Stranger's hand clutches in mine. I'll take this chance. So call me blind. Emir dan Farihan, binalah kehidupan berumah tangga yang bakal dilalui ini dengan takwa dan iman. Please don't scar. Semoga ikatan perkahwinan ini diberkati dan berkekalan hingga ke jannah, insyaAllah. Oh, I was made for loving you. Even though we may be homeless, hearts just passing through. Every bone screams, oh.